Negeri miskin beli Audi Q7 walaupun syarikat rugi. Ahli Parlimen Beruas DAP Datuk Ngeh Koham dilaporkan menasihatkan Menteri Besar Perak Datuk Sri Zamri Abdul Kadir supaya meletakkan jawatannya jika beliau ada harga diri, ada rasa malu atau bersalah. Kenyataan Koham ini adalah ekoran pendedahan melalui maklumat bocor daripada Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP pada 20 Disember 2017. Difahamkan agensi kerajaan negeri Perak itu sering menanggung kerugian, namun PKNP dakwa Koham telah memberi Zamri sebagai pengerusi PKNP inbuan RM115,000 dan menggunakan syarikat milik negeri untuk membeli sebuah pacuan 4 roda Audi Q7 dengan harga RM620,996.92. Menteri Besar tak layak terima imbuhan. Dia mengetuai PKNP yang prestasinya buruk dan entitinya. Perak Corporation Berhad 52% dimiliki PKNP digantung oleh bursa kerana gagal menyediakan akaun yang sudah diaudit, kata Koham. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Sitiawan itu, beliau dan Ahli Dewan Undangan Negeri Terengganu Yong Chu Kiong serta Ahli Dewan Undangan Negeri Buntong A.C. Wal Subramaniam kini sedang disiasat polis kerana membangkitkan isu kebocoran maklumat ini. Perkara yang sama turut ditegaskan oleh Timbalan Pengerusi Amanah Perak Datuk Sri IR Niza Jamaluddin yang turut mengecam perbuatan Zamri itu. Membentangkan belanjawan 2018 dan dalam belanjawan tu dia kabur semua kegiatan kerajaan dapat 2,000 seorang. Ada yang kita ingat kerajaan dekat sini. Dapat 2,000 tu tak ada. 1,000 bagi nak buka sekolah hari itu. 1,000 lagi nak raya masuk. Tapi jangan tak sedar, kamu sendiri bagi diri kamu 111,000, saya kata. Bayangkan tu. Ada yang tipu ada orang-orang itu. Kaki tangan kerajaan baginya sedekah 2,000. Dia sendiri mantan 115,000, dia seorang je. Boleh kau begitu? Seorang pengarah urusan kerajaan nak bagi bonus pada kaki tangan dia. Setiap kaki tangan dapat 3 bulan bonus, 4 bulan bonus. Dia hanya 14 bulan. Mana cik? Dan saya tunjukkan foto stek salinan cek yang dikeluarkan oleh PKNPK bagi berdia. Nama dia, nombor cek ada. Nama bank tu pada. Bagi 115,000 dia seorang. Mantah duit rakyat Perak. Menurut Niza, beliau mempunyai bukti dakwaan tersebut. Susulan laporan polis yang dibuat oleh Pakatan Harapan Perak, Koham mendakwa siasatan sedang dijalankan untuk melihat siapa yang membocorkan maklumat tersebut. Dia perlu letak jawatan daripada menghukum pejabat awam yang mendedahkannya, kata pengerusi DAP itu dalam satu kenyataannya pada 1 Februari lalu. Beliau menjelaskan beberapa pekerja PKNP telah ditahan polis untuk siasatan. Justru beliau meminta agar pihak polis tidak mengganggu atau campur tangan dengan tugas wakil rakyat yang mahu mendedahkan skandal melibatkan wang awam kerana itu merupakan sebahagian daripada tanggungjawab mereka. Beliau memberi amaran jika pihak polis masih mahu campur tangan dalam kerja mereka selaku Ahli Dewan Undangan Negeri, satu laporan polis akan dibuat terhadap pegawai berkenaan. Polis tak boleh jadi ejen Menteri Besar atau Barisan Nasional. Mereka tak boleh ganggu dan campur tangan kerja-kerja wakil rakyat, ujarnya. Beliau mengingatkan polis bahawa adalah satu kesalahan di bawah Seksyen 124 Kanun Kesesaan untuk campur tangan dalam kerja-kerja wakil rakyat yang boleh dihukum sehingga 7 tahun penjara dan boleh dikenakan denda. Mengganggu Dewan Undangan Negeri adalah satu tindakan jahat terhadap demokrasi parlimen dan satu kesalahan di bawah Seksyen 124B Kanun Jenayah yang boleh dihukum penjara 20 tahun, tegasnya. Zamri bagaimanapun menafikan semua tuduhan tersebut. Carian Jom Channel mendapati Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP pada 17 Mei 2017 telah menjelaskan punca tindakan penggantungan dagangan saham Perak Corporation Berhad PCB di Bursa Malaysia. Ketua Bahagian Division Hal Ehwal Perhubungan Kerajaan PKNP Syed Sharifuddin Syed Syamsuddin mengaku pihak PCB gagal untuk menerbitkan laporan akaun beraudit bagi tahun 2016 sebelum tempoh yang telah ditetapkan oleh pihak Bursa Malaysia iaitu pada atau sebelum 30 April 2017.
Daripada penelitian PKNP, isu-isu audit ini adalah berkaitan dengan tata urus dan pematuhan juruaudit dan sama sekali tidak melibatkan isu-isu integriti, kedudukan keuangan atau aset PCB yang diyakini mantap serta berdaya saing, katanya dalam satu kenyataan. Walaupun saham PCB telah diniagakan semula, tetapi ia mengalami tren yang tidak memberangsangkan sejak 2 tahun lalu. Justru jika syarikat rugi, maka tidak wajar Menteri Besar Perak sebagai pengerusi PKNP mendapat bonus sebanyak RM115,000 seperti yang didakwa. PKNP juga tidak sepatutnya membeli kereta mewah Audi Q7 bernilai RM620,996.92 ketika negeri itu masih tercatat sebagai salah satu daripada negeri termiskin di Malaysia. Mana perginya slogan Satu Malaysia? Rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!